Jat raya mana? Bokok nama Alif lah. Saya tak tidur lagi. Dah tidur dah. Bangun sahur lah sayang. Siapa ni? Bosan lah. Nak JJ. I nak JJ. JJ, JJ, JJ. Okay, you all, I nak mandilah. Sebab nak bentuk kerja kan. Cantik pula sajak ni. Ha, cuma tak cuci 4 hari. 4 hari tak cuci, no. Tadi sajak shopping tadi. Semalam. Nanti tak kasut sajak ni. Kasut, kasut kat net, dekat Malaysia, Nan West. Mahal tak? Nan West. Mahal tak kat Malaysia? Ha? Dekat Malaysia, kasut jenama Nan West mahal tak? Mahal. Berapa? Berapa ringgit? Dalam berapa? 300 ke atas. Ini saya tak beli. Stephen Aden. Stephen Aden mahal tak? Kalau Stephen Aden? Stephen Aden? Murah. Tak, tak sangat. Berapa? Mahal, 3-400. Riak. Tak, dia nak tanya je. Standard lah murah. RM200-400. Sana murah lah, Jad. RM300-400. Ya ke? Kasut sajak, ha? Cantik? Cantik tak? Cantik? Ha? Kasut ni harga dia, kalau ikutkan harga dia, $159.95. Dollar. Satu lebih. Tapi sejak beli ini harga dia $80. Murah lah kan? Ha. Kasut nak pergi raya. $80. Beli awal-awal kan? Ha, dua sejak beli. Yang ni harga $69. Nampak tu? Dia dah tulis. Nampak tu harga dia. $69. Cara kasut-kasut masuk kampung. Okey lah kan? Manja. Ha. Kasut-kasut pergi kampung. Ha. Okey lah. Tumi tak tinggi sangat. Manja.
Cantik. $69 je. Kita jangan nak beli untuk mak tajat. Ni tajat beli untuk tajat. Ni kawan tajat dia daripada Malaysia. Dia apa, dia nak balik sana kan. Lepas tu saya kata boleh lah tak tajat kirim barang. Dia tu boleh. Tak sabar tajat. Ha. Tapi kaki saiz 10 lah. Kaki 10. Ada kaki 10. Very vintage eh, 10. Saiz kaki 10 kak. 10 kaki model. Ah, model 10. Kaki 10 saiz perempuan, okey? Perempuan saiz 10 tiba. Dia saja muka berubah. Sajat, Sajat, kuku tu berapa dolar? Love your hair, thank you. Beli barang raya, adik I kasih saiz 9. Perselan outlet mana Sajat? Chesswood. Chesswood kakak. Jat, tak mak, Jat tak mengantuk lagi ke? Tak tidur ke Sajat? Selamatan. Sajat, I mas, Sajat, I masih puasa. Soho jam berapa? Habis pukul 5:30. Sahur. Sajat tinggi berapa? Sajat tinggi 172. I Sajat from Brunei. Cantik kuku. Saja pakai hair mask sugar doll. Saja baju raya warna apa? Baju raya saja warna merah, biru, biru yang kuat tu, biru yang macam ni. Tapi yang striking punya biru. Lepas tu warna hitam. Tiga lah baju Sajat juraya. Cukup lah kan? Hmm. Minggu depan trip ke Australia, mana tempat best saja? Entah, suka tikau lah nak pergi mana. Kau yang merancang nak datang, kau tahulah apa, kat mana kau nak pergi. Takkan aku pula lagi suggestion. Pandai-pandai lah kau nak hidup datang sini. Kan? Dah tahu datang sini, rancang lah aku pula kena rancang. Pakai. Pernah pergi Luna Park tak Sajat? Tak pernah. Tak pernah sis. Kita nak mandilah. Ramai orang tengok Sajat.
Dalam story lama gila orang tengok. Apa dia nak tengok sangat ni? Oh, sebab saja tak letak gambar apa-apa. So, dia nak saja tak aktif. Pelik-pelik kan dia orang ni? Siapa ni? Oh, okey. Oh, nak ke pondan? Ni bukan pondan ke? Macam cik endan je. Pandu. You look stunning. Thank you. Okay lah, saya nak mandi lah. Masa kerja. Okay lah. Take care. Bye.